ke satu lagi episod #Notapis bersama saya Natasha Mustafa, dan hari ini kita akan bincangkan tentang pekerjaan khususnya mereka yang bekerja dalam industri gig ataupun platform workers, dan mereka dapat terus mengekalkan pekerjaan mereka. Dan bersama kami di studio hari ini untuk membincangkan topik ini adalah Mayor Majlis Pembangunan Masyarakat CDC South East dan pengarah NTUC Encik Fahmi Aliman. Apa khabar? Alhamdulillah. Assalamualaikum semua. Okey, dan selain itu kita juga ada anggota jawatan kuasa Pusat NTUC dan Setiausaha Agung Kesatuan Pekerja ST. Panjang STESU Encik Sazali Zainal. Apa khabar Encik Sazali? Alhamdulillah, apa khabar semua? Dan seharusnya bila kita bercakap tentang pekerja gig ini mesti ada wakilnya, dan hari ini kita ada Encik Arif Saleh bersama kami. Apa khabar Encik Arif? Baik, Assalamualaikum. Hi all. Suara menggeletar sikit Dah lama tak buat kerja ni. Okey, jadi sebenarnya dengan kebangkitan syarikat yang menawarkan pekerjaan bagi pekerja platform ni, saya rasa ia tidak hairanlah bahawa ekonomi gig ni telah menjadi daya tarikan kepada ramai di Singapura. Jadi lebih ramai orang seperti Encik Arif ni sekarang memilih untuk bekerja dalam pekerjaan seperti ini yang mungkin macam tidak konvensional lah orang katakan kan. Jadi soalan pertama saya adalah untuk Encik Arif mungkin anda boleh kongsi bagaimana anda mula menceburi dalam bidang ini dan apalah pengalaman anda? Okey, sebenarnya dia bukan saya pilih tau untuk kerja platform ni sebagai seorang rider, freelance rider. Tapi kadang-kadang situasi kehidupan yang terpaksa buat saya pilih untuk bekerja freelance lah. Sebenarnya I used to be from a full-time employment, and because of COVID it really affect a lot of life plans lah. Jadi banyak macam plan-plan yang saya buat untuk for my 5 years plan ke 10 years plan kan, banyak is like all lost in track lah because of COVID. So sebelum ni kerja sebagai apa? Saya dulu jurutera. Jurutera is engineer. Engineer, yes. Engineer for one of the Japanese elevator company lah. And before that I was from one of the railway punya industry, also in engineering line juga. And yalah, now I'm doing this full time. Kira saya buat jadi rider sepenuh masa. And yalah, ni actually I'm tengah nak progress to find full time employment back lah. So jadi dah beberapa tahun lah sebenarnya kerja dalam sebagai freelance rider ni lah. Daripada asalnya dia sebagai macam part time kan. But before this pun saya memang ada buat kerja part time lah every now and then kan. And freelance pun saya dah buat. Saya dah cuba a lot of freelance punya job lah, freelance gig, you know, jadi MC lah, jadi pelakon sampai keluar TV semua. Pelakon Ini selebriti ni. Selebriti lah. Tak lah, but then end of the day it's the apa tu nama dia, kestabilan kewangan yang saya rasa kita perlukan lah untuk tinggal di Singapura ni lah kan. Pasal life in Singapore is very demanding. Awak kalau tak pandai cari duit, kira awak akan sentiasa berada di belakang. Dan awak pun tak dapat nampak masa depan yang awak nak lah. So nak kena pandai cari duit, nak kena pandai move around, nak kena pandai survive lah. Kadang-kadang kita ni dah terlampau macam too well fed with all the technology around us and everything. Sometimes we forget to survive lah. Jadi sebagai pekerja gig ni or platform worker ni, apa mungkin antara cabaran lah yang anda mengalami lah selama beberapa tahun ni? Macam yang saya cakap tadi, kestabilan kewangan lah. Itu satu. Yalah, walaupun saya tak dapat how to say, yang gaji yang saya pernah dapat dulu during full time employment, saya kadang-kadang certain month kan, ada bulan ni saya dapat lebih, bulan depan saya dapat kurang. So susah untuk kita nak buat plans tau. Pasal dia bergantung kepada that business on that day lah kan. Correct. So awak nak kena, tak boleh macam stay dekat satu platform. Kita nak kena pandai cari job lah. Kadang-kadang nanti macam
during the course of our work, kita jumpa macam home based business, kadang-kadang you need to hook up with them so that they can give you jobs, offline jobs lah they call it. So you hantar untuk yang HBB ni pula lah. Then if let's say kalau macam platform A ni dia punya fare sekarang tengah tak bagus, then you have to run to platform B. Then platform B sometimes you have to book shift, but then you have to be able to macam how to say, adapt lah. Kira nak kena pandai adapt, nak kena pandai menyesuaikan diri, nak kena pandai, you have to be macam cepat tangkap lah. Kita tak boleh macam duduk, ya lama aku tak nak buat ni ya aku tak boleh ngam dengan ni platform B. Aku tak suka shift aku nak kira duit, kira gaji hari punya tau. Kira dah habis job straight away aku dapat duit. Tapi platform B tak sih, tak. I mean that is what is holding you back . Jadi Cik Fahmi, antara prihatin lah bagi Cik Arif ni adalah keuangan . Mungkin anda boleh kongsi, adakah ini sesuatu yang dialami oleh ramai pekerja gig? Ya, sebenarnya kalau kita lihat masa COVID dulu, ramai pekerja yang beralih kepada pekerja gig ni sebab ya ada yang buang kerja, ada yang kerana ekonomi yang tidak bagus. Dan di masa COVID tu ramai orang order daripada rumah kan. Jadi pekerjaan COVID tu kira meningkat. Pekerjaan sebagai gig worker tu meningkat semasa COVID. Jadi saya rasa sekarang ni kita telah beralih balik kepada over the pandemic kita dah beransur pulih. Saya rasa banyak lagi pekerjaan yang boleh dilakukan. Tapi masalah yang Cik Arif katakan atau cabaran yang Cik Arif katakan tu amatlah benar sekali. Sebab ramai yang masih berfikir bahawa gaji harian tu kira bagus untuk mereka kerana mereka ada dapat flexibility untuk menggunakan duit harian tu. Tapi kalau kita fikir secara panjang, mungkin gajian hari tu kita ada wadah lain untuk mendapatkan pekerja gig ni pekerjaan yang lebih tetap dan gajinya pun akan lebih dan juga ada job prospect. Sekarang ni kalau pekerja gig kerjanya seperti delivery kerjanya itu je. Tapi kita nak fikirkan ke hadapan 5 tahun ke hadapan, skill baru apakah yang kita perlu adakan, kita perlu tunjukkan kepada pekerja gig ni semua supaya mereka semasa 5 tahun ke hadapan dapat bekerja dengan company yang lebih bagus, ada job prospect dan seterusnya. Jadi itu yang saya rasa amat penting sekali. Tapi saya amat akui bahawa sekarang ni kalau tak ada survival mode itu amat susah sekali. Sebab tu kalau kita fikirkan ramai yang daripada gig working ni bukan kerja satu je. Dia ada berbagai. Dia ada banyak connection, dia ada banyak moods untuk dapatkan wang yang lebih sedikit. Baik daripada harian atau mingguan atau bulanan dan seterusnya. Okey. Jadi selain keuangan ni ada tak macam mungkin isu-isu yang lain mereka mengalami? Sebenarnya kalau kita fikirkan ramai yang kita boleh lihat daripada surat khabar, daripada news yang ada ialah sedihnya ada yang mengalami kemalangan. Di situ mereka tidak dapat bantuan langsung. Jadi di situ kalau mereka sakit untuk seminggu, kiranya tak ada duit harian untuk seminggu. Yang ini kita dapat lihat juga, dan saya sebagai MP di Geylang Serai pun kadang saya nampak ramai jugalah orang-orang Melayu kita yang minta bantuan sebab kerana suaminya seorang gig worker, delivery rider, tapi kerana sakit, kemalangan ke atau tak sihat badan. Tetapi untuk kadang 2 minggu, kadang 1 minggu tak bekerja. Dan kerana itu mendapat kesukaran sedikit lah dari segi kewangan dan seterusnya. Jadi itu masalahnya sebenarnya. Tapi kalau kerja tetap, kita ada leave. Kita punya hospitalization leave atau kita punya medical leave. Tapi bagi pekerja ni yang kita katakan sebagai SEP, self-employed personnel, mereka tidak ada kadang-kadang. Jadi itu saya rasa pun amat penting. Dan kedua ialah again kehadapan kalau CPF, mereka pun agak kurang sedikit, melainkan mereka ada disiplin untuk menabung dan menabung duit CPF tu secara asing. Tapi itu pun perlu disiplin yang amat kuat sekali kan. Jadi maka itu adalah cabaran-cabaran yang saya kadang saya lihat yang berlaku.
nampak Arif sebenarnya mengangguk-angguk kepada kebanyakan yang dikongsi oleh Cik Fahmi ni lah. Mungkin ada boleh kongsi lah pendapat anda tentang all the issues lah yang Cik Fahmi kongsi ni. Adakah sama ke macam mana? Saya boleh cakap saya setujulah dengan kebanyakan yang diketengahkan dengan Cik Fahmi ni. Sebut pasal CPF, sebut pasal medical leave, sebut pasal kalau accident siapa nak bayar bil aku, all that kind. Kan memang betul lah, ni semua is the reality of how gig workers are facing right now lah. CPF okay. Sekarang CPF banyak yang kira tak ada disiplin tu. Kita semua nak tengok cash money. And then kita live day by day. Kira macam kalau hujung minggu ni nak servis motor, so this whole week aku kerja untuk servis motor sikit. That kind of thing. So kita tak ada macam that financial plan, tak ada macam financial punya model for, you know, I mean kebanyakan orang lah, tapi there are some people who have discipline lah. Memang ada yang kira the older folks kan, who right, diorang macam tahu nak menabung, diorang tahu macam nak asingkan duit semua, everything lah. And then as for yang medical leave, most of us, kebanyakan kita lah, selalu kita ada personal insurance. Tapi personal punya insurance usually pasal cover kita hospital dengan untuk yang daily kita pun tak seberapa je lah diorang cover. So daripada situ memang ada kelonggaran, macam tak ada protection lah, to say lah. Okay. Cik Sazali nak tambah? I think untuk pekerja-pekerja gig ni, I think yang apa yang mereka perlukan adalah CPF. Because even though you say ada yang akan menabung, susah lah. Because kadang diorang kais pagi makan pagi. So basically they need the cash money. So apa yang kita nampak ialah diorang tak ada MediSave. So anything happen to them, kalau dah sakit ke apa, they have no MediSave to cover them. So they have to use cash lah kan. And another thing is, kalau yang muda buat pekerjaan ini, dia tak ada retirement account. I mean dia tak ada duit untuk persaraan. So this is the two main problem that I think NTUC has put forth to the government to actually look into this. Jadi untuk menyelesaikan isu ni, sebenarnya pada September 2021, sebuah jawatan kuasa penasihat telah ditubuhkan oleh Kementerian Tenaga Manusia MOM untuk memperbaiki kehidupan lebih daripada 73,000 pekerja platform di sini. Betul. Kan jawatan kuasa itu telah mengetengahkan sebanyak 12 cadangan dan pemerintah telah menerima cadangannya dan akan berkuat kuasa secara progresif lah mulai separuh kedua 2024. Dan antara cadangan yang diketengahkan termasuk pampasan kecederaan di tempat kerja yang lebih baik dan juga sumbangan kumpulan wang simpanan pusat iaitu CPF yang lebih konsisten lah. This is something yang you guys mention which is very important kan. Jadi mungkin Cik Fahmi boleh kongsi dengan lebih lanjut lah apa 12 cadangan ni dan bagaimana ia dapat membantulah pekerja platform seperti Arif sebenarnya. Okay. Sebenarnya dalam 12 cadangan ni dia dibagi kepada 3 broad program. Yang pertama ialah ensuring adequate financial protection in sense of work injury. Kan tadi kita katakan tadi seperti kalau ada kelangan atau sakit, bagaimana kita boleh membantu diorang secara kewangan. Yang kedua, improving housing and retirement adequacy. Di mana tadi Sazali katakan ini pun penting kerana seperti yang kita lihat sebahagian daripada pekerja delivery ni, terutama sekali yang muda, tidak memikirkan masalah ni. Tetapi dalam golongan pekerja delivery ni 40-50 ke atas, umur 40-50 ke atas, mereka sudah mengetahui yang simpanan wang tu penting. Jadi kita nak kena target yang 30 ke bawah. Dan lepas tu lagi satu ialah enhancing representation, di mana macam mana kita boleh tolong diorang seterusnya sebagai union ke sebagai cara untuk membantu mereka kalau mereka ada masalah pekerjaan dan seterusnya. Sekarang ni sebab pekerja gig kita tak panggil dia sebagai employees. Bekerja sendiri. Kan? Jadi kita panggil mereka sebagai self-employed personnel. Jadi kerana demikian tidak ada representation seperti kerja yang lain seperti kalau kerja logistik
kita ada CA untuk protect orang. Jadi kalau ada job dispute ke, work dispute ke dan seterusnya. Tapi dalam ini mereka tidak ada. Jadi dengan 12 rekomendasi itu boleh membentuk dan membantu mereka dalam 3 khas aspek tadi yang saya katakan. Sebenarnya yang tadi katakan 73,200,000 pekerja tu banyak tau. Ramai sekali. Jadi di sana kita ada big chunk of it ialah daripada taxi drivers. Taxi drivers kita pun ada another chunk is from the private hire car drivers dan seterusnya. Jadi kalau kita fikir sebenarnya kalau kita dapat merumuskan atau memberikan bantuan kepada golongan ni, actually ramai pekerja yang kita dapat bantu. Jadi di situ NTUC akan terus memberikan cadangan atau membuat banyak pertolongan dalam segi ini untuk membantu pekerja-pekerja daripada gig ekonomi ni lah. Habis bila Cik Arif dengar tentang cadangan-cadangan ni kan, dan khususnya 3 kategori ni kan, the impact of like macam untuk kecederaan di tempat kerja, untuk sumbangan CPF dan juga enhancing representation lah, wakil untuk anda kan. Apa perasaan anda? Rasanya macam bagus ke, tak bagus ke? Ada tak prihatin yang anda ada lah bila dapat dengar tentang cadangan ni semua? Pada mulanya kita semua dengar ni kan, kita semua cakap dulu bapa aku, datuk aku dulu kerja taksi, tak ada benda macam ni. Lalu korang nak buat ni CPF apa benda bagai ni semua buat apa Kira korang nak buat duit lagi ni kira. Nampak orang kira kerja self-employed, nampak so korang nak start to put all these things in place. But then memang ada resistance. Memang semua ramai tak sokong. Dalam dialog dia pun ada yang tak sokong, tapi diorang tak berani nak ketengahkan kan, pasal diorang tak sokong. Pasal tak ada two reason yang konkret. Memang betul. Pasal kenapa nak kena target rider dulu? Kenapa nak kena target PHV driver dulu? Yang tu kat tempat luar tu berapa banyak dalam entertainment industry, kat tempat ni insurance ni, ID ni semua. Kenapa diorang tak kena letak CPF Pasal nak kena target rider dulu? So macam kita pun macam aku tak akan sokong lah, you know. Tapi macam kita dah duduk, kita fikir balik kan, especially untuk yang rider-rider yang muda. Macam kita kira we have gone through the workforce before. We have ever been in full-time employment. CPF pun dah berkepuk-kepuk, dah boleh beli rumah 5-6 bilik. Banyak tu CPF. Memang betul, rider banyak kat luar aku. Diorang sampai berbaul. Macam itulah. But anyway, for the younger punya gig worker kan, they are not savvy tau. Diorang tak tahu apa yang kita pernah gone through. That you actually need the CPF. You actually need the medical punya protection. You actually need to have a guided way to a stable punya career path. It's just tak semestinya korang dah base NS je terus korang lalik tak apalah. Aku decided to become a full-time delivery rider sampai aku umur 50-60. I think it's a good call lah. It's like macam a wake up call for yang pekerja muda ni. Macam nak kena kejutkan orang, bro, korang tak boleh buat kerja ni full time tau. Korang nak kena ada CPF tau. Pasal nak beli rumah kena ada CPF. Nak kena ada Medisave. Kalau korang alali tak pasal-pasal accident long term permanent, siapa nak jaga korang? Betul tak? So we need to have this like macam the generic protection that the government is giving us, yang macam the mandatory ones, to actually macam empower us lah. Dia macam bunyi dia macam diorang nak tindas kita, tapi sebenarnya diorang nak tolong kita kan. Tapi ramai orang belum faham the concept lah kira. Sebagai pekerja gig kan, ada tak macam issues yang bila you kerja tiba-tiba ada injuries, then because you not covered kan, and you tadi you mention ada only your personal insurance. Correct. Kan? Ada tak macam issue where you felt macam kalau ada sokongan tu kan lebih baik? Ada examples? Alhamdulillah, saya pernah accident 1 tahun lepas. Almost 1 year ago lah. I broke my 2 fingers on my left. Saya kena langgar kereta dekat T-Junction. Dekat area Clementi lah. And the person, saya tak nak cakap apa-apa lah, tapi nampak sangat dia tengah tekan-tekan benda lah, tengah drive kan.
Tolong Itu orang on the road tu please That's why. phone tu letak tepi So I was unfortunate enough lah kan to be a victim of negligence lah kan. So itu part memang saya down. Tapi nasib baik during the time saya buat untuk platform yang cover insurance rider sekali. Okay. So yang bagusnya saya lah macam kira tier that is being covered by the insurance lah. So they paid me about 2 weeks punya soak out token lah. At least ada something. Which is I'm very thankful for. And daripada situ saya macam fikir balik what is going to happen kalau yang orang yang kira buat part time ke buat macam yang the foundation punya tier for the platform for this company. And for the older workers, and apparently ada orang yang dalam group saya pun accident, dia yang kena langgar tapi dia dah 62 years old. Dah wak lah, tak covered. Insurance tak berani ambil. Because of the age lah. Because of the age factor. So everything kira dia nak kena tanggung sendiri lah. Sampai tukar motor semua. So I feel that kalau macam there is an empowerment that allows insurance coverage for kira all ages as long as you're a platform worker, notwithstanding your age lah, I think it will be good lah. Jadi I mean I think Cik Arif ada kongsi there's some resistance lah kan on the ground about this kan. Jadi macam how do we actually tolong or inform them dengan lebih baik dengan informasi yang betul dan yang baik lah. Jadi mereka tak make a decision yang very rash lah. Macam tak payahlah benda ni, this is not good. Habis tu diorang pun spread all this information kan. Mungkin dari segi dari NTUC ni bagaimana ada mendekati lah orang untuk kongsi program-program yang baik untuk membantu diorang lah. So sometimes bila kita tengok ada single aspect of kenapa NTUC buat gini. Tapi itu we have to see the overall picture. Kenapa? Kalau these gig workers tak ada CPF, they don't have MediSave. So when they grow old or they get sick, there is this the thing they call MediFund, will help to fund for the medical. And this fund is actually the money from taxpayers. So if these numbers are getting more and more, government have to increase tax to the whole of the population just to support this group. So that's the bigger picture you have to see. And also in terms of retirement, so at a later stage when they are no more employed, they have no retirement fund, then they will go into your SSO, social welfare. Whose money? Is the pot coming from the government. Where does the money from? Is from your tax. If this pot keeps on increasing, the tax of Singapore have to increase. So you have to see the whole big picture. So this group of people, they only see for them, they want cash money. But I think at the later stage of their life, they are not aware of it. Betul tak Cik Fahmi? Betul, amat betul sekali. Jadi Cik Fahmi mungkin berkongsi bagaimana kita boleh macam lengkapkan bantuan lah untuk pekerja gig ni. Jadi sebenarnya yang bila dialog tu kita dengar maklum balas dari mereka. Ada yang rasa macam takut lah sebab kalau sekali potong tu macam kita start terus then mungkin agak sukar. Jadi kerana tu kita membuat secara phases, frasa. Jadi kita akan mulakan tahun depan sebenarnya. Jadi waktu kita gunakan tahun depan, tapi untuk kita mulakan tahun depan, tapi untuk grup yang 30 ke bawah wajib. Tapi bukan 20% sekaligus, tak. Dan untuk grup yang 40 ke atas, kita boleh opt-in atau opt-out. So kira boleh choose lah, diorang nak ke tak. Sebab daripada maklum malas, yang 40-50 tahun yang saya katakan tadi, mereka sudah ada plan lah. Sama ada sebab dah stable kan. Jadi mereka tahu ni duit untuk housing kan, untuk CPF, untuk insurans dan seterusnya. Yang tak tahu, ramai yang tak tahu adalah yang 30 ke bawah. Jadi kerana itu kita phase it out. Jadi sebenarnya kalau kita kerja biasa, employer bayar 17%. Employer bayar 17%, then employee bayar 20%. Kalau kita tak ada CPF, we lose 37%. Itu yang sebenarnya actually the issue. Kalau dia kerja, kalau seseorang tu kerja sebagai delivery rider atau gig,
selama 5 tahun, he lost that 37% every month of that time. Secara purata tu kan, usually what is the average untuk Tengok. macam your take home Earnings lah. lah, Kalau you per don't month. mind sharing. Earnings it can be between, okay lah, saya cakap yang kira tier saya punya, kira saya so called the Level mana? second highest punya lah. Okay. And then for people at this tier, usually diorang bawa balik between maybe paling rendah 3,100 to probably about 3,000 dan 3,000. 5 to 6,000 lah. So 3,000, 37% is about how much? 37, that's about 900 plus Yeah. So 900 savings lah sebenarnya kalau boleh. savings, yeah. I mean in a way to CPF lah. Jadi lagipun the platform company tak keluar CPF sekarang. So they take all the gains, right? So by doing this and forcing everybody to go into this CPF, especially for those below 30, kita dapat komitmen daripada platform company, they also need to come out the CPF. And again, bukan sekali lepuk tau ni. Kita do it in phases. Alright. Then kerana itu kita ada bantuan yang diberikan daripada government. Kita call it the Platform Worker CPF Transition Support. So di situ untuk tahun yang pertama, kalau gaji tu, tapi untuk low wage workers lah yang dapat kerja kurang. Kalau tahun pertama mereka akan dapat 75% bantuan to offset the salary. Dan lepas tu tahun 2025 sampai 2026 50% offset, dan seterusnya 15%. No, 25% dan seterusnya. Jadi di situ kalau kita fikirkan banyak tau bantuan yang diberi daripada pemerintah untuk membantu mereka transit. Daripada dulu tak ada CPF, sekarang nak kena keluarkan CPF, ada bantuan daripada pemerintah, jadi gaji tu pun tak rasa macam terlalu mendadak kan hilangannya kan, banyak yang hilangnya tak. Jadi kita ada offset untuk stabilize sampai 2028, di mana stable back to 20% daripada employee dan then 17% for employers. Jadi kita ada transition of about 4 years untuk kita buat ni. Jadi sebenarnya kalau fikirkan balik, mana ada negeri yang buat ni? Mana ada negeri yang fikirkan pasal pekerja yang demikian? Sebenarnya kalau kita fikirkan, biarkanlah nak kerja bosku sendiri biarkanlah kan. Tapi kita tak boleh sebab kita rasa ini adalah satu workforce yang saya rasa kalau kita dapat alihkan kepada stable job, dapat membantu Singapura in terms of our workforce, our manufacturing area dan seterusnya, banyak sektor lagi. Jadi saya rasa ini satu opportunity lah, di mana government pun tak stop. Pemerintah kasih wadah untuk membantu mereka, tetapi kita juga memberikan mereka peluang, options, buffet on the table untuk mereka choose apa pekerjaan yang lain yang mereka rasa mereka boleh berkecimpung dan boleh beralih kepada. Jadi transfer from job to career. Jadi apa perasaan anda tentang buffet yang disediakan untuk anda ni? Like rasanya bagus ke? Because tadi you mention tak ada, dia terlalu cepat kan. Tapi Encik Fahmi ada kongsi dia sebenarnya dah berperingkat lah. Jadi rasanya macam mana sekarang pendapat anda? Memang amat dialu-alukan buffet. Siapa tak suka makan buffet free kan? Lapar ni rasanya macam lapar sikit. Well, I mean dalam that sort of point of view, memang betul lah, banyak wadah, banyak pilihan untuk kita progress to a career path lah, instead of being stagnated to doing maybe a routinous daily job kan, buat benda sama-sama juga. Yeah, but one thing is that I think we need to focus on the demographics lah of dia punya gig worker lah. Pasal how to say kita kalau nanti macam gig worker ni, diorang they are just too used to tak ada bos kan. Comfortable sangat. So dia comfortable lah. So nanti kalau macam okay, aku dah tak nak buat delivery work, dah tak nak buat food delivery, aku try hantar parcel Shopee pula kat tempat rumah. Those people also need protection. And a lot of those people yang ketuk-ketuk rumah ni semua, everything is just
is something deep rooted tau. Macam kita tak nak kerja untuk anyone. So saya rasa what's more important is to root out dia punya pemikiran macam ginilah. Rather than awak kalau kasih macam 1,000 satu macam wadah pun, tapi orang ni masih fikir macam aku tak nak ada bos. So it's very macam defocus already lah. So everything is all for naught lah kan. So saya rasa yang ni budak muda-muda ni semua, peranan mak bapak diorang ke or their guardians or what, is nak kena bagi tahu yang benda macam gini it exists. It's okay to do, but you cannot do it for life. We cannot just instill or we cannot just be a role model untuk anak-anak saya. Saya sendiri cakap, tak boleh kerja macam papa pasal papa kerja very hard, very long hours. Papa miss you every day. You know, because I want to see you but cannot because papa have to work. Then they will have a perception, what papa is doing is okay, he's trying to find money but it's not the right thing to do lah. For a very long time, you see. So I think it comes to the re-education part balik lah. Betul. Jadi bagaimana kita boleh re-educate ataupun menukarkan pemikiran ni? Mungkin Cik Zazli boleh kongsi. Actually, you must start slowly lah. Start with a small group. How to actually, then this come word by mouth. The thing will spread, nanti orang boleh akan tahu. Because basically there are some people yang they have no choice but to do this what call it flexible work, which I come across also. Single parent, pagi nak hantar anak, tengah hari ambil anak, balik masak, malam kerja lagi. So there are people who actually have to. There are no choice but this is the thing that they can do to actually earn money. So only those young ones that just graduated from ITE, dah ada cert bagus-bagus, from diploma ada cert bagus. But instead, the jobs outside there's a lot of job. Every industry is shortage of manpower. Members pun cakap, okay, make money. And they see the money coming in. He said 3,000, 5,000. Kan? Okay, kalau aku kerja tu, gaji 2,000, 3,000. But they don't see the benefits, the long term of it. So like you see the CPF from the contribution for the employer, they don't see all that lah. Because they see, kalau aku with IT cert, aku apply kerja as a fresh grad, at the most I get 2,3. I do this one, 3,000, 5,000. I want more money, I can get 6,000, 7,000. So it's actually how they see things lah. But if they are, but I think currently the gig worker, the food delivery, the demand has actually dipped lah. I think since the COVID days, because this is what we found out from the guys doing on the ground, the thing has dipped. So actually, I think we also tried to help those people who wanted to shift to a permanent job. We are also helping a few of them lah, under the project with Fahmi. Cik Fahmi nak tambah? Sebenarnya kalau kita lihat yang bekerja sebagai gig ni, seperti kata Arif dan juga Sazali, kalau sebagai stopgap temporary saya rasa okey. Kalau macam memerlukan duit untuk 2 bulan 3 bulan kerana ada certain issues dia nak settle kan, saya rasa okey kalau nak buat. Tapi saya ada isu kalau ramai orang kita kerja berpanjangan, tak nak keluar dari. Saya rasa itu masalah sebab secara wawasan kita lihat saya tidak mahu ramai pekerja Melayu kita, bila the new wave of job skills come out, kita ketinggalan lagi. Setiap kali kalau ada new skills, then after that kita lihat orang Melayu kita tak dapat pekerjaan yang sedemikian. Tapi sebenarnya ramai juga yang step up to go. Dan seperti yang dikatakan oleh Prime Minister, Perdana Menteri di masa NDR dulu. Ramai kita yang actually step up kerja dalam digital dan seterusnya. Kita perlu ramai lagi kerana kalau you talk about digital, you talk about it's all the new kind of jobs in the growth sectors, the green jobs, green economy. Kalau kita selalu balik kepada kita punya comfort zone kerja macam tu, bila kita nak move to the next wave? Sebenarnya sekarang kalau kita fikirkan balik with the AI, ChatGPT, sebenarnya banyak kerja akan diambil alih. Hilang. Even management job pun boleh hilang. Sebenarnya betul. AI sebenarnya kalau reception, saya rasa reception, even administrator,
Yang simple-simple. Simple thing job semua dah tak ada. Dan kalau kita lihat sebenarnya pekerjaan ni ramai orang kita. Jadi itu kadang saya fikir balik, saya risau juga. Sebab kalau kita tak bawa mereka berfikir untuk mempertingkatkan lagi kemahiran dan bukan minda untuk mencari pekerjaan yang kira berdaya tahan, mereka akan ke belakang lagi. Jadi sebab tu kita adakan kita punya focus area 4 di mana kita ada employment employability punya approach untuk mempertingkatkan lagi kemahiran bagi anak-anak Melayu kita untuk terus mencari wadah-wadah atau opportunity untuk mempertingkatkan kemahiran, langsung mendapat pekerjaan baru dan terus dapat mempertingkatkan daya ketahanan, resilient, will, mindset untuk terus bekerja di Singapura ni. Pernah dengar tak, Arif? Nah, pernah. macam tak pernah je. FA form kalau yang gym tu apa F7 Tak tu F45. Lain. Itu lain. FA4 lain. I think I was part of it lah. Kan the other time. Kita pernah berjumpa dulu. Alhamdulillah. Macam mana Arif terlibat dalam ni? Pasal memang saya dah tanam niat pun nak cari ke full time employment balik. So apparently ada platform yang saya work for ni, dia ada offer riders untuk macam get back to full time employment lah. Then I'm one of the lucky ones to be selected. And then I attended dia punya so called the introduction. And sekarang ni saya dalam program untuk mendapatkan pekerjaan sepenuh masa dengan NTUC E2I lah. Wah, hebat. Okay. Jadi ada training apa semualah. Dia memang betul dia kasi ada opportunity untuk saya upgrade diri saya, untuk upgrade kira ambil skills baru, data, some of them is data analyst, data analyst then logistic and then security. Tapi itulah dia, kalau dengan security je orang tu malas nak kerja kan. Tapi is different form of security. Security tu nama je tapi dia macam-macam banyak kerja sebenarnya. Jadi cyber security. Yes. Sebenarnya ada banyak-banyak cabang yang lain kan. Correct, yes. So macam kita nak kena open our mind, nak kena be very optimistic. Kalau awak rasa that macam kerja gig ni dah start to boring, dah start to macam doesn't thrill your soul anymore kira awak time to get back to full time employment lah. Maybe you pick up new skills. Banyak sekali wadah kat luar tu. Memang ada career coach pun dah standby dekat tempat. I think ada banyak cabang kat Merata Pulau ni yang awak can just go lah. Pada kawan-kawan saya yang buat ni gig work ni, there is always opportunity lah kan actually for us to upgrade ourselves and go back to full time employment lah kan. So this one is untuk orang yang nak go back to full time employment. Tapi kalau mereka yang, because yang golongan yang kita agak prihatin adalah yang muda kan, yang under 30, mungkin mereka tak pernah bekerja ataupun belum pernah lah ada full time job, and then diorang terus masuk dalam gig work industry lah ni. Jadi macam mana kita boleh membakarkan semangat lah untuk melibatkan diri dalam program-program contoh yang ada yang di bawah FA4 ni lah. Sebenarnya kalau kita lihat banyak program upstream program untuk membantu yang adik-adik kita yang masih belum graduate juga. Sebab kerana mereka perlukan bantuan, perlukan dorongan untuk memilih pekerjaan apa sebenarnya, macam mana pekerjaan itu seterusnya. Jadi sini kita ada NTUC Career Starter Lab sebenarnya. Di mana kita gunakan mentor daripada company tersebut untuk membantu adik-adik kita yang nak graduate ni mengetahui apakah pekerjaan yang mereka ceburi. Di situ the mentor akan membantu mereka macam mana dia punya job prospect, kerja macam mana dan seterusnya. Itu ingin membantu adik-adik kita tu untuk bekerja dalam bidang yang mereka pelajari. Sebab seperti kata Zazali tadi, ramai yang belajar engineering ke seterusnya, tapi kerana tak tahu pekerjaan tu macam mana kan, tak ada dorongan, tak ada pertolongan, mereka choose jadi delivery dulu. Jadi kita nak salurkan balik
mereka dari pekerjaan apa yang mereka pelajari untuk bidang pekerjaan. Itu satu. Dan kedua, kita ada work study diploma juga. Jadi di situ kita melihat adik-adik kita ni yang minat dalam serta sektor ni dapat pekerjaan daripada company tersebut, dan company tu mengambil adik tu sebagai pekerja tapi work study diploma. Jadi di mana dalam 2-3 tahun dia akan dapat diploma dan dia akan kerja dengan company tu seterusnya. Jadi kita ada banyak wadah seperti demikian. Ada yang masuk kursus tu tapi dia sebenarnya tak suka kursus tu. Jadi jadi itu kita ada mentor juga, mentor program. Seperti saya ada mentor program Pathfinders yang saya lakukan dengan ITE College. Mentor ni, Pathfinders ni sebenarnya kerja mereka untuk menjaga adik-adik ni untuk habis sekolah je. Kira kalau dia ambil engineering tu, dia stay engineering for 3 years, you must graduate with engineering. Dan selepas tu kita hand over back to say NTUC Career Starter Lab, atau kita dapatkan mereka work study diploma, then they continue. Sebab ramai yang kita lihat halfway through diorang drop out. Itu yang kita tak nak. Sebab sayang kan. Kalau dah 2 tahun kerja technician for example, diorang they continue finish the course, kita hand over them to a next program atau next opportunity for them to understand mana pekerjaan yang ada untuk mereka dapat lepas. Jadi untuk youth sebenarnya kita perlu banyak engagement. Bimbingan through mentoring, through talks. Alhamdulillah lah dalam Southeast CDC kita ada banyak sedemikian program yang kita lakukan bersama ITE East College, di mana kita dapat bantu ramai jugalah daripada adik kita daripada College East untuk rasa macam keyakinan kan, untuk dapat pekerjaan yang mereka rasa mereka nak ceburi dan seterusnya. Obey, kalau kat STESU betul tak? Betul. Ada tak mungkin ada contoh lah yang mereka dapat bimbingan dan terus seterusnya berhentilah? So I think dekat I'm working dekat aerospace company, ST Engineering Aerospace. So recently for the past 2 years kita susah dapat graduates daripada IT masuk sebagai technician. So I think kita mula tahun lepas kita mengambil pelajar-pelajar IT, kelulusan IT tapi bukan dalam aerospace. Any other IT cert, you come in, kita train you under aerospace and we make you an aerospace technician and engineers. So I'm one of the trainer. So the last round we have actually converted about 100 IT technicians to become technicians. So I think in IT itself, aerospace punya graduates, about 60% of them akan ke poly. Oh, ramai. So the cohort we only have about 30 to 40% akan keluar bekerja. So tak cukup actually untuk menampung with our aerospace aviation sector. So perlu ada lagi lah. Jadi mereka yang sedang bekerja sebagai platform worker ataupun dalam industri gig ni, kita memerlukan anda memasuki sektor-sektor yang berlainan lah kan. Itu yang penting lah kan. Jadi Arif, dengar bila awak dengar ni semua kan, rasanya macam mana? Rasa macam reassured tak? Macam rasa ada jaminan tak yang anda ada sokongan lah daripada pemerintah satu dan juga NTUC lah dalam perjalanan anda ni? Memang rasa reassured lah. Memang rasa that I have my back covered lah with all this. Sebab for me, untuk saya lah, I mean untuk saya personally kan, saya memang how to say macam dah pernah lalui lah semua ni kan. So now it's a matter of me getting optimized punya job placement lah to my needs. But what I'm more concerned about is to like the message being spread lah. Kira siapa yang dalam gig worker ni is that they should be aware. Diorang patut tahu yang benda ni semua ada. Then bila Cik Fahmi tengah macam cakap kan tadi, saya terus terfikir pasal yang budak-budak ITE ni semua yang pass punya, habis yang tak pass. So apa kita nak buat untuk tolong budak-budak yang tak pass ni semua? Maaf cakap lah, ada yang kira daripada keluarga pincang semua kan. Budak-budak yang kira tak dapat how to say jamah dan normal life lah kira. Akan maksud saya akan kerja delivery.
akan jadi PHB, akan bawa truck, abang-abang trucker semua. So I mean for the general public, for those who is like going the normal path, there is reassurance. Tapi for all these unfortunate my unfortunate friends who don't have the opportunity to feel the normal punya life in Singapore kan, we need to tell them that there is also reassurance lah, apart from them going to SSO, minta bantuan sana, So it's like macam, kenapa tak make everybody from different walks of life feel reassured also. Jadi kerana tu kita ada banyak macam carnival ke atau what do you call it, macam exhibition, program, career fairs, di mana kita perlu bawa mereka ke situ, di mana mereka akan lihat apakah jalur-jalur pekerjaan yang mereka rasa mereka boleh buat. Sebenarnya kalau you cakap pasal driver, lorry driver ni semua, actually gaji diorang bagus. And they are create, bukan kira macam self-employed tau, bukan. Dia employees. Ada CPF, ada seterusnya, ada jam kerja, ada overtime dan seterusnya. Sebab tu kita ada OPW sekarang. We call it Occupational Progressive Wage, di mana kita cover administrators, kita cover drivers. Jadi make sure that drivers ni, walaupun dia driver small truck atau big truckers kan, diorang ada steps for productivity, ada increase in wages. Jadi kira macam ada jaminan kerja tu, ada tahap kenaikan lah. Bukan satu kerja tu je tak boleh. Itu ada tahap, different tahap. Jadi OPW tu memang khas untuk mereka. Jadi kalau kita cakap pasal progressive wage model kan, itu untuk banyak sektor, cleaner, landscaper, security officers dan seterusnya. Jadi kalau kita dapat membawa yang tadi Arif katakan, adik-adik kita, anak-anak yang macam susah sedikit atau macam mungkin ada banyak cabaran ni, dapatkan mereka masuk ke pekerjaan sedemikian, start daripada mula, insya-Allah kalau mereka rajin, mereka disiplin, sebenarnya naik gaji tu atau dapat mempertingkatkan kemahiran tu memang ada lah, tak tercicir lah. Ada pekerjaan dia sebenarnya niche lah sebenarnya. I don't think dia macam, mungkin ada orang fikir remeh tentang pekerjaan tu, tapi sebenarnya dia pekerjaan yang berprofesional lah kan. Dan saya rasa mungkin ni ada sesuatu yang mungkin harus ditukar lah, pemikiran lah. I think it's the pemikiran lah yang kita harus tukar. Mungkin mereka tak ada rasa yakin. Jadi di situ kalau kita, for example, I'm doing the Jobs and Skills Carnival 19 November ni. Ingat 19 November tahun ni. 19 November. Dekat mana? Di Wisma Geylang Serai. Di situ kita ada Jobs and Skills Carnival, di mana kita ada daripada daripada E2I, L-Hub, SSG, kita ada Yayasan Mendaki, seterusnya lah. Kita memberikan mereka, siapa yang datang ni, untuk melihat apa opportunity yang ada. Bukan saja pekerjaan tapi skills juga. Di situ kita ada banyak zone, learning zone, market zone, kita ada job zone, dan seterusnya. Tapi yang best sekali, makan zone. Kalau tu saya pun join juga. Buffet ni semua. Jadi situ kalau boleh, kalau nak memahami apakah yang kira kita boleh bantu, datang. Jadi itu yang penting, sebab kadang mereka tak lihat macam mana nak dapat pertolongan kan. Jadi kita adakan carnival sedemikian untuk bawa mereka datang dan melihat, sebenarnya buffet ni besar. Bukan buffet makanan, buffet pekerjaan. Pekerjaan ni banyak sekali. Cuma kita nak ceburi ke tak nak, itu je. Kalau mereka rasa macam susah nak ceburi, kalau kerana takut, kita adakan pertolongan. Ni abang-abang daripada union kita ni, kadang ada mereka tolong kita. Ada yang daripada this FA4 ni, my group, ada unionis dalam. Jadi kadang mereka membantu membuat lawatan ke rumah. Bercakap dengan keluarga, bercakap dengan adik-adik tu, pekerja ni macam mana, dan seterusnya mereka masuk ke Jepun. Ada yang sudah dapat pekerjaan baru melalui abang-abang union kita. Jadi kita ada banyak cara, banyak wadah ya. So actually kita pergi house visit mostly rental flats kita pergi. So far kita dah pergi Bedok, Eunos, Marine Parade,
I think there's few requests from other sector lah. Tapi kita punya numbers of our union leaders tak belum ramai lagi. So I think slowly we will build up and I think we will help more lah. Currently actually we pergi rumah membantu mereka dapat pekerjaan lebih baik. Actually the whole thing is actually to improve the punya life as a family, get out of the rental flat, buy a house and build a better family. I mean you can see that, you know, bila you see rental flat, you see majority banyak orang kita. So it's how to actually need to help to break the cycle, get a better life for them and better job for them. Jadi sebenarnya ada peluang dia ada, tapi mungkin mereka belum dapat tahulah mana nak cari peluang tu lah. Jadi carnival seperti ni dekat Wisma Geylang Serai 19 November. Jobs and Skill Carnival. Jadi kalau mereka yang ingin dapat tahu lebih lanjut, bolehlah pergi kepada carnival tu nanti. Okey, untuk rumuskan episod podcast inilah, mungkin ada tak nasihat-nasihat lah, kita mula dengan Arif dulu lah. Nasihat ataupun tips kepada pekerja gig lain lah yang mungkin seperti anda, you're in between, dia nak cari pekerjaan sepenuh masa tapi masih perlu bekerja lah untuk menyokong dan menyara keluarganya. Nasihat kalau boleh, ni nasihat untuk semua orang lah kan, tapi saya macam nampak ketara sangat kat kawan-kawan yang kerja gig ni semua kan. Cuma nak cakap lah kan, kita we are easily replaceable lah So korang kalau yang nak kerja sampai 16 jam 18 jam tu, fikirlah kesihatan korang, fikir anak bini. So korang dah ngantuk on the road kan, mesti very prone to accidents lah kan. So kerja tu berpada yang kira. And also jangan suka berhutang lah kan. Tu very important Pasal korang hutang, nanti korang kerja 24 jam pun tak cukup nak bayar balik. So and also for my younger friends, there is still much more lah. Lagi banyak lagi ni, korang punya perjalanan lagi jauh. And kalau boleh, don't waste your youth on doing gig work lah. Kalau nak buat part time, by all means. Maybe weekend ke apa ke kan, korang nak find extra $100-200 bucks, why not? Kan memang boleh. Lagi bagus lah kan. But don't make it full time job lah. Try to macam find your avenue, find your calling, you know. Pergi kat healthcare industry ke, pergi kat tempat mana railway ke, aerospace ke, you know. Try it out. Who knows, you might find your calling in any of this industry. Don't cut yourself short from all the opportunities lah. Itu je lah saya rasa kan. Alright. Cik Razali, tips-tips ataupun kata-kata semangat lah untuk mereka yang mungkin macam cadangan-cadangan ni tak bagus sangat ke? Yeah, because they see, diorang kadang tengok the money that they earn. So the money that they don't see, macam let's say you get a job 3,000, dia berapa je, aku bawa Grab, bawa ni, bawa platform ni, it's about 6,000, double of it. But you don't see, tak tengok the 13-month bonus, ada productivity bonus, ada medical coverage, and your working hours 8 jam. Tapi you kerja 6,000, tapi you bekerja, your working hours 16 jam. Punya output jam lebih. So actually takut nanti anak-anak panggil dia uncle pula. So better to actually have time, family time, to actually do a full-time job, have a family life, family time. So it's better for you lah moving forward. So hope that you all step up and go to a full-time job. Okay, kata-kata terakhir daripada Cik Fahmi. Okay, Alhamdulillah, I think this conversation was very good. Sampai saya rasa Arif memberikan satu pandangan yang berbeza, memberikan satu keyakinan juga kepada rakan-rakan beliau. Yang penting saya rasa ialah change of mindset lah, insyaAllah. Kerana sekarang ni kita ada banyak program, wadah, channels untuk membantu masyarakat kita bukan saja beralih pekerjaan, tapi beralih kepada pekerjaan yang good for the future atau berdaya tahan. Kerana seperti saya katakan tadi, jobs of the future will be different daripada sekarang. Dan saya rasa ramai, saya harap ramai bangsa kita dapat memikirkan demikian
dan terus untuk membantu atau membuat tindakan untuk mempertingkatkan kemahiran, mencari skill baru. Semoga mereka mendapat pekerjaan yang lebih baik lagi dalam mungkin 2-3 tahun ke hadapan, 5 tahun ke hadapan. Jadi dengan adanya jobs and skills carnival akan memberikan mereka satu peluang untuk melihat apakah jobs of the future. Mereka satu peluang untuk melihat apa yang penting yang mereka perlu lakukan untuk mempertingkatkan diri, untuk terus dapat bekerja dan mendapat kemahiran yang baru. Di sini bukan saja target kita bukan saja platform workers tapi target kita adalah untuk women wanita untuk balik pekerjaan. Balik kepada pekerjaan. And di sini kita ada banyak women back to work, Mendaki ada banyak program, NTUC pun ada banyak program. Jadi kita nak tunjukkan apakah program-program itu, meluaskan minda mereka. Semoga mereka tahu dan sebenarnya banyak program yang ada. Dan juga kepada adik-adik kita lah, the youth, to find out what are the key things yang kita boleh buat bersama. Dan secara ke depan apakah kursus-kursus atau informasi yang perlu mereka tahu untuk mereka berkecimpung dalam kursus dan pekerjaan seterusnya. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir dalam podcast hari ini, Encik Fahmi, Encik Sazali dan Encik Arif. Jadi kita berharap yang terbaik untuk mereka yang mungkin masih in the middle, masih finding it difficult lah untuk cari pekerjaan yang sepenuh masa. Tetapi we are here for you. Kita bersama anda dan memahami cabaran-cabaran yang mereka mengalami ataupun adalah, dan cadangan-cadangan yang akan diterapkan oleh pemerintah ni akan membantu menyokong mereka sebelum mereka transit pekerjaan sepenuh masa jadi itu saja dalam podcast kali ini. Terima kasih kerana bersama kami dan kita jumpa lagi dalam satu lagi episod